Masuk kepada bahagian kedua uh, sesi kita iaitu penyelarasan objektif portfolio dagangan eh um, basically macam ni kita uh, uh, pertama saya definekan dulu apa itu portfolio dagangan portfolio dagangan apabila anda trading memegang instrumen dalam pasaran kewangan ya eh? um, satu lagi dia boleh menjadi sebahagian daripada anda punya financial portfolio masalahnya, ramai yang tengok trading ni macam aku depo jadi-jadi, uh, tak jadi-tak jadi lepas tu tanya, macam mana nak konsisten buat benda ni uh, itu bukan trading itu basically anda sedang beri nombor echo kena-kena, tak kena-tak kena itu eh? jadi apa yang kita perlu buat basically macam ni kita dah ceritakan mengenai dua benda yang anda wajib buat eh, sebelum anda decide untuk nak trade, nak letak duit. Do your budget. Then whatever retained income anda, budget anda. Okay basically anda punya income and expenditure. Untuk setahun Bukannya hujung bulan ni boleh depo 50. Boleh depo 100. Berhenti buat benda tu. Berapa retain income anda annual setahun? Sama ada duit ni masih ada ataupun dijangka akan ada berdasarkan ini uh, budget ini. Then whatever duit lebih tu selepas anda tolak cukai, tolak apa-apa lain lah, emergency fund. Then plan. Bahagikan dia kepada dua cup dulu. Dua, dua tempat dulu. Ya. Eh? tolak saving, emergency. Ha ni basically kepada uh, your your uh, untuk mencapai whatever your financial goal. Eh. Ini adalah pertama pasif. Yang kedua aktif. Ha, ni macam duit ASB lah even tabung haji of which saya tak berapa nak katakan tabung haji ni sebagai pelaburan tabung haji tu simpanan but disebabkan oleh pulangan dia yang ok kalau kalau dulu pulangan dia lagi tinggi eh oh whatever anda beli rumah yang disewa ke beli kereta yang digunakan untuk anda sewakan kepada grab driver ke apa-apa pelaburan yang anda tak perlu jaga Itu pasif Mutual fund ke Dan aktif Aktif ni apa-apa yang anda jaga Termasuklah trading Bukannya tiba-tiba adalah boleh depo Tak You don't You don't You don't Apa Jangan rancang macam tu Dan bila anda dah nampak jumlah dia dan anda anda mula fikirkan apa objektif apa, apa objektif kita ni depend kepada berapa banyak kita letak anda letak banyak objektif anda besar sikit tadi saya nampak sampai ditanya trading ni boleh tak nak jadi jutawan boleh depo 5 juta auto <toto> dah jadi jutawan anda tak kaya dengan trading Sebabnya yo uh, yo equity sentiasa at risk. Anytime dia boleh dia boleh lenyap. Faham tak? Masalahnya mindset bila kita fikir trading boleh jadi kaya. Tak. Ha, anda tak kaya dengan benda yang anytime boleh hilang. Bolehlah kaya sekejap. Uh, lepas tu lenyap semua. You, you, uh, anda kaya dengan bila duit tu bekerja untuk anda dia definisi kaya tu sendiri banyak ah eh. kaya masa kaya kesihatan kaya duit okey kalau kita kata kaya ni betul financial adalah apabila whatever passive income yang anda generate dekat sini dia dah cover belanja anda Maka, then baru anda kata kaya pun kalau kaya hutang kan hmm. ha, tak tak ada apa pun maksudnya you are financially free itu cuma berlaku kalau pendapatan pasif anda yang anda tak perlu tengok EJ goal hari-hari hmm. ha, anda tak kaya dengan trading anda kaya dengan daripada hasil trading anda labur kan dan anda tak payah jaga dia dan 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 moment pulangan tu dah dah apa mencecah apa yang apa cover anda punya belanja setahun then barulah kita kata kita dah duit tu bekerja okey kenapa saya cerita semua ini? sebabnya bila kita melihat kepada uh, portfolio dagangan kita dia akan berbeza tau instrumen yang kita beli Even kita trade ni, aku modal tak cukup lagi untuk nak trade index contohnya. Nampak tak? The first thing yang you have to work on adalah modal. Tak cukup lagi nak beli saham contohnya. Nak nak buka account pun kena buka micro sebabnya modal tak cukup. Tengok, work on your modal first. Dia tak dapat kecut boleh depo 500, boleh depo adalah duit lebih 100. Mana lah ikon dekat dulu kan? Dia tak fikir Ini berniaga Apa yang anda nak niagakan bergantung kepada modal Cara anda berniaga juga akan bergantung kepada makna modal Dan ini semua adalah amat individual kepada setiap orang Setiap orang akan mempunyai pengalaman berbeza Modal berbeza Toleransi risiko yang berbeza jadi work on your modal. Bila anda dah nampak satu jumlah tu, then anda rancangkan. Dia untuk apa? Eh? Ramai yang sebut pendapatan sampingan. But ramai yang sebut pendapatan sampingan ni, kononnya, but bila dia trip, tiba-tiba dia untung, dia pergi compound. Eh? Faham? Dia pergi compound kan trading account dia. Padahal anda sedang trade untuk pendapatan sampingan. Ini short term. The moment anda tak merancang daripada awal tu, cara kita trade, cara kita mengurus tu habis. So, fahamkan apa modal yang anda letak. Dan yang kedua adalah, apa sasaran dia? Sasaran dia. Apa er uh, apakah katalah bila anda nak letakkan sasaran maksudnya bila katalah you have uh, anda nak letakkan 1000 dolar untuk nak trading bila nak letak sasaran benda pertama yang anda nak kena faham adalah sasaran keuntungan kepada modal yang anda letakkan dia bergantung kepada dua benda berapa had kerugian yang anda sanggup tanggung dan jangka masa untuk mencapai sasaran berkenaan. Sebabnya, the higher anda punya limit kepada losses, the more yang anda sanggup buat. Katalah anda kata, saya sanggup hilang semua seribu ni. Dan di sini anda dah letakkan your risk reward paling kurang 1 2 dekat sasaran tu bukannya entry kata sanggup hilang 1000 then reward is paling minimum anda expect 2000 anda sanggup hilang daripada 1000 tu anda sanggup hilang 200 sasaran dia adalah at least double ini portfolio the whole team i'm not talking about 30% 20%. I'm talking about total amount. Sanggup loss. Yeah. I'm not talking about equity. I'm talking about berapa limit dia. Benda ni yang kita kena fikirkan. Sebab berapa jumlah kat sini, dia bergantung kepada makna duit balik tadi. Makna duit yang kita letak. Anda sedang letak duit yang sanggup hilang. Percentage kat sini pun akan lebih rendah Dan i, Di sini juga akan lebih rendah Lagi lower Tempoh masa Anda letakkan untuk capai target ni Dia punya risk Akan lebih tinggi, itu je So work Apa yang sesuai Dia tak ada satu formula Yang kena kepada semua orang Sebab makna duit tu Berbeza kepada setiap orang Cuma anda yang faham makna duit yang anda letakkan tu eh. Dan yang kedua dah tempoh masa. Eh, cara kita trade. Lagi banyak entry kita, lagi lagi sering kita masuk market lebih terdedah kepada risiko. Lebih terdedah kepada risiko, lebih tinggi expectation kita kepada pulangan. Sign dia bergantung kepada anda. Anda lebih banyak menghadap market, anda akan mengambil risiko lebih tinggi pulangan juga lebih tinggi itu je potensi untuk loss juga lebih tinggi jadi macam mana nak fine tune dia nak fine tune dia adalah balik kepada parameter sistem sebab itu bila kita bercakap mengenai uh, apa mengenai teknik anda kena faham teknik yang anda guna pakai pertama ya eh? berapa kali dia entry ni ni contoh dia ah ha, berapa kali dia entry saya punya slide tu hilang lah pula ya eh? berapa, berapa banyak dia entry untuk satu jangka masa sebabnya seorang yang trade intraday dan seorang yang trade apa dia swing jumlah entry dia tak sama. Jadi dia depend kepada sistem ataupun teknik yang anda guna. Eh? Okay. Anda boleh ada dua tiga teknik A, B dan C. Ini katalah seorang tu adalah intraday. Okey. Dan setiap teknik ni mempunyai jumlah entry yang berbeza. Katalah kita kata untuk tempoh satu minggu. Ini A satu minggu tiap hari dia satu entry jadi lima entry kita ambil Isnin sampai Jumaat ya. yang ini pula dia banyak sikit sepuluh yang ini pula dua puluh entry satu hari ada empat contoh fahamkan ada berapa banyak secara average -nya? bukannya kita nak kena entry sistem tu ada try kan cuba kan hmm? buat demo tak nak nak kaya cepat paling kecil depo 30 dulu bang testing jangan test dengan duit simple je dapatkan eh sifat teknik yang kita guna pakai lepas tu dapatkan apa prestasi dia prestasi dikira daripada risk yang diambil dan risk tu kita definekan satu entry sebagai satu r ah ha. Dalam seminggu tu Kita riskan 5R Sebab 5 entry ha, Berapa pulangan dia? Katalah sini pulangan dia Kepada gandaan risk yang diambil Satu R ni mungkin katalah kita tengah test US dollar 100 contohnya Satu entry Itu dekat demo eh Contoh Ha, kita, ganda, kita kita risikokan 500 seminggu pulangan dia 800 contohnya jadi purata dia sistem ni memberikan kita 500 risiko kepada 800 ini yang digelar sebagai expectuity ya ha, 500 bagi dengan 800 jadi sistem ni secara purata dia memberikan kita pulangan sebagai 0.625R dengan 5 kali entry dan seterusnya dapatkan all these parameter then kena tak ke teknik ni kalau saya saya pakai sekatalah kita letakkan 1000 dollar tadi saya sanggup loss 1000 dollar juga dengan cubaan untuk membuat 2000 dolar. Okey, soalan dia 2000 dolar ni tempoh dia berapa lama? Untuk nak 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 letakkan ya, eh, sebenarnya teknik tu boleh tak sampai 2000 dolar ni? Anda nak kira satu R anda satu kali entry berapa ratus dolar kena letak? Dapat tak teknik tu berikan anda dengan dengan purata Purata eh? Haa anda dapatkan purata ni dulu Faham bina Anda kena dapatkan eh? Expectuity sistem anda Expectancy Sekali entry boleh dapat berapa Ada naik ada turun Ada stop loss ada TP Dapatkan purata ni Selagi anda tak tahu sistem, mengenai ini Mengenai apa Mengenai purata prestasi sistem anda Anda akan So Satu kita susah nak terima loss So kita nak setiap entry kita TP Tak adanya ada losses Dan kita akan bergantung kepada teknik Sistem Kita faham dia tak perfect Tak ada sempurnanya ada loss ada cut loss ada profit ada cut profit ya yeah. dapatkan expectancy sistem anda secara asasnya sekali entry berapa pulangan dia? kalau letak 10 dolar dalam kes ini kalau letak 10 dolar kita tahu dia boleh buat $6.25 dolar sen ada untung ada rugi selagi anda tak dapatkan benda ni dia payah untuk anda nak disiplin pakai teknik di situ baru kita dapat tahu kalau aku nak riskan dua ribu dolar er, apa seribu dolar dengan cuba untuk membuat dua ribu dolar dalam tempoh tengok eh? dalam tempoh katalah kita letak tiga bulan sebabnya ini intraday jadi Seminggu tadi 5 kali entry Teknik A ni Teknik A Soalan dia kita nak cut berapa nombor entry Jadi kalau dalam tempoh 3 bulan Dia ada berapa entry 3 bulan 5 Kali 3 bulan ada berapa minggu 4 kali 3 12 jadi ini ada 60 kali entry Okay. 60 kali entry. Kita nak gunakan semua ni. Ini full margin, seribu. Jadi satu entry, seribu. Bahagi dengan 60. Kita nak tengok teknik ni dapat tak nak buat 2,000. Okay. Jadi kita nak nak kira satu entry tadi berapa kita nak kita berapa dolar nak risikokan. Seribu, contoh ni contoh saja bagi dengan 60 bagi dengan 60 satu entry kita akan satu R ni adalah 16 67 4 1667 okey dapat tak dia nak buat 2000 kalau ini prestasi dia 6.25 Jono nak kira dia bulangan purata tadi 8R faham tak? Bulangan purata dia 8R ya. Jadi kita ada aa, apa dia ada tiga bulan kali 12 sini 96. Jadi kalau kita ambil rata saja tak pernah naik turun eh? 1667 kali dengan 96 pulangan sistem ni adalah 1600 kalau anda tak menggunakan tak ada perubahan daripada sudut 1R anda dengan Trading semua entry berdasarkan 16.67 Sampai tak target 2000 Nampak tak dia tak sampai Nampak? Ini realiti dia kepada sistem Alright uh, Kita akan sambung uh, topik ni pada hari esok Mengenai pelarasan objektif dan juga uh, Keupayaan sistem anda kita berhenti hat sekejap. Selepas ni kita cerita mengenai position sizing model. Macam mana kita nak jadikan teknik tu boleh sampai apa kita punya target. Jadi kita berhenti hat sekejap. Kita sambung lepas 2 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.